Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di Amaz.my, di mana bersama kami hari ini adalah komputer Reaper terbaru pada Alienware, iaitu Alienware 14. Seperti semua dapat lihat, ia membawakan reka industri yang baru dan direka bentuk dengan metal. Alienware 14 membawakan skrin bersaiz 14.1 inci. Alienware 14 dijana menggunakan chip prosesan terbaru pada Intel, iaitu Intel Haswell yang baru diperkenalkan di Computex baru-baru ini. Selain itu, ia turut membawakan kad grafik Nvidia GeForce GTX 765 dan turut dilengkapi dengan ruangan storan berasaskan SSD bersaiz sehingga 768GB. Beberapa ciri-ciri khas yang dibawakan untuk para pemain video oleh Alienware ini adalah Alienware Command Center, di mana melaluinya pengguna boleh membuat perubahan pada tetapan warna papan kunci dan beberapa yang lain untuk dan mengoptimasikan ia untuk digunakan ketika bermain permainan video. Alienware 14 ini boleh ditempa terus daripada laman web rasmi Alienware, di mana ia boleh didapati pada harga RM4,399. Sekian pandang pertama secara ringkas daripada kami di Amaz.my. Jangan lupa langani saluran YouTube kami untuk mengikuti pelbagai perkembangan gadget dan informasi IT terkini.